Sejumlah 1,400 karton rokok putih yang sedang dipunggah 9 lelaki di Jalan Bukit Kemuning Shah Alam tidak sempat diedarkan ke pasaran selepas diberkas pihak berkuasa pada Khamis. Serbuan dijalankan sepasukan anggota pasukan polis Merin PPM menerusi Ops Landai itu turut menyita 6 buah kenderaan dengan nilai keseluruhan berjumlah RM412,006. Komander Polis Merin Wilayah 1 Assistant Commissioner Rosman Ismail berkata pihaknya mendapat maklumat mengenai kegiatan haram itu daripada orang awam seterusnya membuat risikan selama seminggu. Pihaknya turut menahan 9 lelaki warga tempatan berusia 18 hingga 40 tahun itu. Beliau berkata demikian pada sidang media di Markas Operasi PPM Pelabuhan Kelang pada Jumaat. Rokok daripada sebuah lori bonda sedang dipindahkan. Ke beberapa buah kenderaan lain.